Keadaan cuaca yang semakin baik di Pahang membolehkan 3 pusat pemindahan sementara PPS ditutup menjadikan 9 masih beroperasi. Perkembangan itu turut menjadikan jumlah penduduk terjejas banjir berkurangan kepada 978 orang berbanding 1,075 petang tadi. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, PPS yang ditutup terletak di daerah Rompin. Setakat 7 malam tadi, jumlah penduduk terjejas di negeri itu berbaki 955 orang daripada 251 keluarga. Mereka menjadikan 8 PPS sebagai tempat berlindung. Manakala di Temerloh, jumlah penduduk terjejas ialah 23 orang. 4 keluarga itu ditempatkan di sebuah PPS.